syahdu di pagi Syawal. Kasih suami terhadap isteri tidak berbelah bagi. Semuanya bermula hampir setahun lalu. Kamariah Arwe, Komas telah menghidapi ketumbuhan di bahagian kepala. Berusia 45 tahun, Fairul Hafizi Rahim meluangkan majoriti masanya demi isteri tercinta. Dari segi jaga dia tu, dulu kita banyak kena duduk dekat dengan dia lah, sebab dia tu banyak kena tengok dia nak buat kohok, sebab kita nak saksyen apa. Jadi lepas ni dia ada perubahan lah, mana dia pun tidaklah teruk nak kohok, nak buat kohok dia tu. Kadang-kadang tu kita tengok pun macam kadang dia pun nampak macam nak senyum kadang-kadang dia duduk dengan anak ke. Adalah perubahan tu. Terlantar hampir 3 minggu di Hospital Raja Perempuan Zainab II, Kota Baru, Kelantan, Kamariah juga dikabarkan hamil 2 bulan ketika itu. Saya nak itu tu. Nak kuah. Perkembangan dia tu alhamdulillah lah, bertambah nampak bertambah molek lah sikit, sebab dari segi keadaan dia tengok pun boleh tengok lama. Dia tidur pun tidur dengan cara molek dah. Syukur pada Yang Esa, Farah Hanis Fairul Hafizi, cahaya mata keduanya selamat dilahirkan melalui pembedahan. Turut mendapat perhatian ahli keluarga, Raja Nur Azila Raja Embung sering membantu penjagaan anak-anak saat Fairul fokus menjaga Kamariah. Perkembangan dia masa mula-mula tu macam kanak-kanak lain, bayi-bayi lain, cuma dia lambat sikitlah negak untuk negak gapo. Tapi dia boleh, tapi lambat sikitlah sebab dia baby prank kan. Biasanya abah dia lah bagi duduk kat ibu dia. Abah dia ambil dari rumah eh, pergi kat ibu dia. Gitu je lah. Saya jaga mula-mula balik hospital berusia 21 hari. 21 hari, lepas tu sampai kalau ni lah saya jaga dia. Sehingga umurnya 6 bulan, bayi istimewa ini diberikan susu badan daripada 3 orang ibu susuannya. Pembesaran dia tu alhamdulillah dia tak ada mengalami masalah demam-demam apa, dia okey alhamdulillah, tak ada masalah. Jadi kesihatan dia tu molek lah. Dugaan menimpa, diterima Fairul dengan hati yang reda. Demi isteri tercinta, Fairul akan terus berjuang untuk melihat Kamariah sehat seperti sedia kala.